Keperluan untuk meneliti semula prosedur operasi standard SOP latihan udara membentuk formasi penerbangan lintas hormat akan dipertimbang. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata usaha itu bagi mengelak tragedi nahas helikopter di Bangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Lumut Selasa lalu yang mengorbankan 10 nyawa berulang. Bagaimanapun katanya, keperluan meneliti semula SOP itu bergantung kepada hasil laporan siasatan yang dijalankan lembaga siasatan yang ditubuhkan. Akan tunggu laporan siasatan, daripada situ kita akan lakukan perkara-perkara yang wajar dilakukan. Siasatan jawatankuasa akan dibentuk dan mereka akan tentukan siapa lagi yang boleh bantu. Okay. Kita mesti nak tahu sejelas-jelasnya apa yang berlaku. Jadi apa saja yang boleh bantu kita, sebab tak ada apa yang nak diketepikan ataupun disorokkan.